Kembali lagi bersama dengan saya Motovlog Daddy Lex. Okay, Motovlog YouTube channel Anda. Okay guys, hari ini kita keluar kejap. Sekarang masih lagi tempoh PKP atau Perintah Kawalan Pergerakan. Hari ini kita keluar sekejap untuk urusan bank. Sambil kita meninjau meninjau keadaan bandar Sibu di masa PKP ini. Sorry guys, bukan saja-saja nak keluar, tapi kita ada buat urusan bank sekejap. Plan pagi tadi nak keluar pagi, tapi memandangkan ada lagi urusan di rumah, so kita keluar kejap lah. Okay, kita sama-sama meninjau keadaan bandar Sibu sekarang ni, yang di mana telah diisytiharkan zon hijau. Tapi kita dah tengoklah sejauh mana orang Sibu ni dia patuh kepada arahan PKP guys. Okay, walaupun dah disiarkan sebagai zon hijau, kita tengok apa yang berlaku. Okay, sambil-sambil kita pergi bank buat urusan bank sekejap, kita nak tengoklah, nak pantau dan nak meninjau lah kan, nak meninjau keadaan bandar Sibu. Okay, so sebelum saya meneruskan perjalanan, jangan lupa like, subscribe dan share guys. Okay, kita sama-sama subscribe untuk selalu update lah dengan video yang saya upload dalam YouTube channel. Okay, sama-sama kita update. Oh ya, yeah, cuaca pun macam nak hujan je ni guys. Lama habislah, yang basah lah lepas ni kan, untung ni guys. Okay, kita tengok tengah ni jalan dalam keadaan lenggang sikit. Selalunya kuasa ni lah yang selalu jam, sebab ni kuasa jalan utama daripada kawasan Salim ke bandar. Okay, nanti kita akan masuk kawasan jalan lanang. Kita tengok adakah lenggang macam ni ke tidak. Apa-apa pun nanti kita akan update lagi. Right, okay, kita tengok jalan masih lagi kurang pergerakan, sebab selalunya jalan ni jam. Okay, maksudnya orang Sibu ni memang patuh lah, memang patuh dengan arahan kurang yang keluar. Right, ni adalah jalan aman. Yeah, hopefully lah suara saya berkurang. Kadang jalan lanang ni pun selalunya jam. Hari ni dia ada berkurangan. Okay, ni dia dah jalan lanang menghala ke bandar. Okay, yang tu bandar. Selalunya jalan ni memang jam juga, so pergerakan pun dah kurang. So maksud dia rakyat Sibu ni terbaik guys. Kan, terbaik. Sekarang ni kita menghala ke bandar. Air pun dah naik. Air pasang kot. Oh ya, yeah, air Batang Rajang, Sungai Rajang dia pasang. Air Sungai Rajang pasang, so dia akan naik sikit ke bandar. Biasalah, Sibu ni dia kuasa rendah.
walaupun bandar dia agak-agak rendah sikit, so dia dekat dengan sungai. So bila air pasang dia akan naik. Kalau hujan berterusan sampai 2-3 hari memang banjir basah. Okey, kita dah sampai kawasan bandar. Ini kawasan bandar guys. Tadi kita bahagian tadi kita berada di bahagian kawasan pinggir bandar. Ni dah kawasan bandar. Jadi kita ride santai je. Kita nak tengok kedai semua banyak tutup. Okey. So bagi anda yang berada di rumah, teruskan stay at home guys. Dan jaga kebersihan. Lepas balik daripada luar tu, sebelum pegang apa-apa kat rumah, mandi dulu, basuh tangan bersih-bersih. Kan, kok ada nak sampai rumah nak jamah makanan ke apa kan, ha, nak pegang anak-anak bagi Amanda ada keluarga tu, bersihkan diri kita dulu. Okay, mandi, cuci tangan, cuci muka semualah kan. Kalau keluar tu, macam sekarang ni saya pakai mask, pakai topeng muka. Jangan tak pakai. Kalau tak pakai bahaya guys. Sebab kita pun dia maklum, coronavirus ni ataupun COVID-19 ni, dia merebak melalui udara, udara dan sentuhan. So bila kita keluar, berurusan, jaraklah daripada orang lain, 1 meter ke 2 meter kan. Jadi kita jarak daripada orang, jangan terlampau dekat bersentuhan. Berbahaya guys. Sebab benda ni, sebab kata Perdana Menteri kita, kita sekarang tengah bertarung dan berperang dengan musuh invisible, musuh yang kita tak nampak, dan musuh yang paling kecil dalam dunia. Dia sebesar zarah-zarah, nama pun virus kan. Alright, so teruskan kita meninjau. Lama pula tepi lain ni. Okay, cuaca pun dah mendung. Kawasan bandar dah nampak mendung. Orang keluar pun dah berkurangan. Kalau kita tengok dekat media sosial, kecoh bermacam-macam isu. Okay, sekejap. Kecoh dah bermacam-macam isu. Isu rohabia lah, macam-macam lagi lah. Kan, apa-apa pun kita teruskan kehidupan. Jangan terlalu riak sangat dengan benda semua tu. Kabar angin ke apa, ke resis ke apa ke, kita tak payah ambil tahu sangat. Cukuplah kita tahu hari-hari kita hidup, kita dapat makan, kita sihat. Cukuplah. Bandar pun dah kawasan lenggang sikit. Kita tengok kedai masih lagi banyak yang tutup. Hotel pun tak buka. Okay, dah kau sampai betul-betul center kawasan bandar. Kita menghala ke bank. Dekat besen pun penuh. Sebab ramai buat urusan bank hari bekerja guys. Biasalah, kalau hari biasa ni memang jam. Kalau bukan PKP ni, kuasa ni memang jam. Sini ada banyak kawasan pejabat, kawasan kedai dan kawasan membeli belah. Okay guys, apa-apa nanti saya akan update dekat video akan datang. Dia pun dah sampai ke kawasan bank. Kita menghala ke bank RHB, Islamic Bank. Okay, nampaknya dekat situ ramai orang. Ush, berbaris tu. Tak apalah, kita menggunakan mesin ATM je pun, tak ada urusan dalam sangat. Okay, cepat dulu. Okay, apa-apa pun nanti saya akan update dengan video seterusnya.